Tekan shutdown bang. Tekan shutdown. Shutdown. Aku boleh masuk je ni. Walk to bed. Oh, nak kena ambil. Ada barang ke dalam ni? Oh, kita nak ambil ni eh. Kunci. Hai Jo. Hai Anna. Wake up, wake up. Lepas tu hold the left mouse button, move to mouse, open the door. Macam mana nak buka pintu? Oh, I'll find you, maybe. I see. Yang ni dia. Lepas tu nak tutup. Oh, oh, sekejap. Okay. Assalamualaikum, Jo. Aku salah, Izo. Lepas tu auto tap. Oh, dia suruh baca buku. Langgar je Jo. Dah makan ke? Dah. Aina dah makan. Langgar je Jo. Langgar apa tu? Sekejap, kenapa kita duduk ni? Oh ni bangun. Hold the lima to pick up the hole breaker. Oh ni ke? Lepas tu nak pecahkan ni ke? Throw. Oh. Oh ho. Tak boleh buka pun ke? Sekejap. Dia apa ni Jo? Game the class room. Internet cari pasal lah. Kenapa tu? Kenapa ni internet awak? Power's off. Gotta find the breaker room. Sekejap. Kita zoom sekejap. Find breaker room. Mana breaker room? Oh, seram lagi. Macam mana dia boleh main game ni semalam? Itu ni ke? Bukan ke? Eh, seram lagi. Kunci. Kunci ke? Ni ke? Ni ke? Oh ni, oh, ni, ni. Sekejap, sekejap. Sekejap, nak buka pintu ya. Dia ni kisah apa Jo? Tak tahu lagi. R3B, cicak. Nama awak cicak eh? Dahsyat nama eh. Dia suruh kita cari find breaker, breaker room. Gelap lah geng. Sekejap kita cerahkan sikit. Kita takut korang tak nampak. Okay. There it is. Tak ada lah. Ni ke? Left mouse but left. Oh ni. Oh dia apa tu eh? Lepas tu? Oh yang ni boleh ambil ke? Moshimos. Moshimos. Yang ni boleh ambil ke? Oh cawang pun. Ui. Sendiri buat. Okay tajuk apa kan? Nama dia the class. The classroom. Game benda ni Jo. Classroom. The classroom. Wait. Eh? Where am I? Kenapa berubah dah ni? Kita nak cari apa lah? Jangan terang sangat Jo. Saya suka gelak-gelak. Jo, pergi apa? Go game classroom. Kau gelak-gelak kau tak nampak pula.
need to tak ada tip. Oi, boleh tutup lampu eh? Hii. Kita buka semua pintu dulu eh. Tak ada orang pun. Lepas tu dia suruh buat apa game ni eh? Kenapa banyak sangat pintu ni? Jo tak takut ke? Takut lagi. Hii. Sekejap, kita kuatkan sikit dia punya sound. Oh, sini gelap lah pula ke. Terkejut kita ke? Terkejut dengan bayar sendiri. Terkejut dengan bayar sendiri ke? Apalah. Jo, hai, hai Faiz. Tak apa Jo, biar gelap sebab kehidupan saya pun dah tak terang lagi. Semuanya gelap. Ay, kenapa pula tu? Siapa tu ke? Siapa tu ke? Abang Jo, muzik on. Boleh ambil ke ni ke? Eh, hilang! I wonder what this is for. Mana ke? Patung tak digit. Mainan. Ah, sudah dah. Hui, melatuk. Memanglah bola melatuk lagi. Mana ada bola tak melatuk? Anak syaitan ayo hilang. Hai. Kunci tu kat mana? Kita dah dapat kunci kan? The unlock the janitor closer. Janitor closer kat mana? Hi. Kita baling kita sendiri yang terkejut. Bang lari bang. Nak lari mana? Alamak, bateri dah habis. Sekejap, pakai bateri sekejap. Moshimos. Moshimos. Abang Joe, muzik on. Abang Joe, muzik on. Moshimos. Muzik on? Apa tu? Tak faham tu. Moshimos. Okay, kita nak pergi mana sekarang ni ke? Okay? Oh, ni tempat asal tadi ke? This needs a key. Hai. Oh, yang ni nak kunci ni. Wahai, bukan main luar tempat ni game. Macam mana nak ingat? Tadi tu hantu ke? Tak tahu lah. Eh! Terkejut kita. Kenapa dinding? Hai, dinding juga. Lupa ingat lah game ni. Lupa ingat. Mana satu? Abang kena berani. Masalah kita tak berani je. Kita... Hai, dia main lampu pula. Dah lah tu main lampu. Ah! Apa benda tu ni? Wah, tengah. Terkejut kita. Terkejut. Abang Joe, mausik. Mausik. Mausik apa ke? Wih, terkejut kita ke? Sampai tak ada suara.
Saya takut hantu. Itulah. Hi. Baik, nama saya ke Om Dok boleh. Nanti kita add je. Tapi kita masuk sini buat apa? Oh, untuk saya barang. Store kalau tak silap, store apa tu? Kat mana store? Yang ni pun boleh cek barang punya dalam ni. Abang Jo, mouse on. Mouse on? Apa tu? Mouse on? Geng kelas tu, abang ni kan kat kira main. Ya, atur kejap. Music on? Kita dah on dah music. Kenapa kan? Mana kita nak pergi ni? Hai, tempat sama je geng. Pening kepala. Joker nak pergi mana? Tak, kita nak cari kunci. Lepas cari kunci, ni bilik tadi. Kita nak cari kunci je. Tergojok kita ke. Berapa lu? Dah lah tu ke. Hai Banjo, hai. Ada barang mesejnya. Dalam ni ada barang eh? Oh, dia tak boleh pandang belakang lagi. Kita tak boleh lari daripada pandangan dia. Ya? Oh, dia gerak ni. Wah, dia cakap dah dia gerak. Wah, hajar dia ni. Wah, hajar dia. Mas. Bego. Bego, rambut kau dari sini. Rambut kau. Tak ada orang nak kawan dengan kau lagi. Duduk sini. Sekejap kita nak jindih dia dengan kursi eh. Jindih dia. Terkejut. Assalamualaikum. Aku salah Dania. Terkejut saya. Laju betul ni geng. Kita tak boleh nak lari daripada pandangan ni. Saya sekali bang terkejut. Itulah geng. Terkejut. Pahajar dia. Macam mana dia boleh lari? Sekejap. Sekejap kita nak tindih dia geng. Tapi itulah tak boleh. Tak boleh kalau tak pandang dia. Dia bergerak. Kali ketiga dah ni. Ya geng. Oi, kita lagi terkejut. Yalah, dalam ni ada barang kan? Kau orang cakap ada barang dalam ni. Hai Jo, hai Ma. Welcome, welcome.
Boleh dah geng? Boleh lah. Boleh lah tu. Boleh lah. Boleh lah. Masalah macam mana kita? Nak cari barang ni geng? Macam mana? Sekejap. Ah, siang dia. Sekejap, kita nak tengok. Ah, meja dekat sana. Meja dekat sana. Sekejap. Kesian dia, geng. Oi. Komen awak kesian kat dia, geng. Oi. Ini kalau dia bergerak ni, geng. Kesian ni. Sekejap. Sekejap. Kita nak pasti ingat Joker yang terkejut tu. Hai, Zani. Welcome. Joker tak lari ke? Nak lari ke mana, geng? Sekejap. Sekejap, eh. Duduk, Zani. Kamu duduk sana dulu. Kita nak ambil barang, duduk sana. Sekejap. Okey. Dia tak bergerak, okey. Dia tak bergerak. Sekejap. Oh, risau, okey. Takut dia gerak, okey. Kita nak buka. Oh, ni. Loker yang kedua. Oh, tak gerak, eh. Ah, dia cakap dah. Dia cakap dah, geng. Dia cakap dah, geng. Dia gegak. Hai. Saya ingat ke Jang. Ah, Jang rupanya tu. Cakap. Masalah macam mana? Kita dah timbul dia banyak-banyak. Dia boleh keluar je. Hai, menipunya geng ni. Oh, tak boleh lagi. Hai, kuat juga budak tu. Menipu ni. Ni bukan kuat ni, menipu nama dia. Tengok. Masalah dia melekat dengan meja dia tu, okay. Dia melekat dengan meja dah tu. Tak, ada lagi satu barang tu kat bawah. Kita nak ambil. Tak ada barang. Oh, marah dia. Dia marah ke? Tak ada barang pun, geng. Ay, tak boleh. Kenapa tak lari, Joker? Main-main je. Bukan, tak ada lari. Tak, kita nak cari barang. Kita takut dalam ni ada barang. Sebab kita nak lari daripada dia lah. Tapi nak kena cari barang dulu. Tapi patung ni kita tak boleh lepas pandangan daripada dia. Kalau tak, dia gerak. Kalau dalam almari tu tak ada barang, baru kita lari. Mesti mak dia marah kan. Wah, ajar buat anak aku macam ni. Tak ada barang ke? TV ni ada apa tak? Aduh, macam mana kita nak tengok TV tu lah? Tolak kepala pula tu. Sekali dia gelak. Tak cukup lari tanah. Itulah. Sekejap, kita sangkut ni. Sekejap. Papan putih tu dia ada tulis apa benda tu. Hai, macam mana kita nak tengok TV ni, geng? Ah, tu. Double click to use, right click to drop. Dah tak ada apa, geng. Jom. Rasa dah tak. Oh, ni. Ay, sini ada lagi satu. Sekejap. Duduk diam sana. Siapa suruh gerak? Oh, gerak betul. Sekejap, ada lagi satu barang je. Kita nak check ni. Tapi yang ni macam mana kita? Dia tak bagi kita tengok ni. Macam mana ni? Dalam tu ada barang ke tak? Kita tak tahu, geng. Tapi budak ni tak nak bagi kita pandang light.
Lapar apa hati yang budak ni? Hai Joker, hai Yaris. Oh, tengok. Hai, stres ni. Balik semua. Tak boleh lagi. Okay. Kita nak tengok barang kat sana je lah. Kita bagi dia. Oh, oh. Oh, laju. Laju dia. Laju dia, mana dia? Mana dia? Oh ni, kat sana. Sekejap, sekejap. Kita bagi dia ujung dia. Oh, keluar baju, sekejap, sekejap. Ada satu barang lagi. Semalam Hida pun main yang ni. Ha-ha. Kita tengok dia Hida main macam best je. Kita try ya. Payah kau duduk diam-diam sana. Tak ada, tak ada. Tak ada barang. Tak ada barang. Ha, okey. Tak ada barang. I wonder if that key fits this. Oh, boleh buka. Oh ni, kunci apa ni? This should open the elevator. Oh, elevator. Eh ni, oh, bateri. Kipah, kipah ni buat apa? Ni apa benda ni? Mana lift tadi? Oh, dia gerak lagi. Tadi! Mana dia, geng? Mana lift lah? Lift kat mana? Lift kat mana, geng? Kita tak ingat lah. Risau betul, geng. Takut dia mari. Joker, lepas ni main game face cam lah, eh. Game face cam? Sampai kau Joker, aku salah. Game face cam, game apa? Izani, kamu jangan macam-macam, Izani, eh. Oh, ada bateri. Ni apa benda? Lift kat mana lagi? Okay, kita dah lupa lah. Bateri lampu kot. Sekejap. Alamak. Kenapa kita tak boleh nak ambil lah? Jom geng. Okay. Kita tak ingat lah lift kat mana geng. Okay. Hai, kenapa kat sini ah? Hei. Lari je bang. Salahnya. Mak dia marah lagi. Macam mana dia lari? Ini dia. Apa benda ni? Oh, terkejut kita. Wah. Wajah. Kau buat apa? Lari. Lari. Macam mana nak lari? Macam mana nak lari? Siapa lari pun tak tahu. Ya Allah, sanggup kursi. Ya Allah. Kursi tak aku. Mati je. Dah sekali sangkut kursi yang kita. Ai, kita pergi belok kursi tu kenapa? Jalan tu kita belok sendiri, geng. Aduh, nak kena start balik dah. Wait, where am I? Ai, kat mana tadi, geng? Kita dengar tapak kaki siapa, geng? Kita dah dapat kucing. Oh, kita dah dapat dah. Patutlah kita dengar dia. Wah, go. Huh? Oh, terkejut kita ke? Macam mana kita nak lari daripada dia? Kita tak ingat dah lift dekat mana ke?
needs a key. Huh? Oh, tu dia. Itu dia. Seram lagi ni. Dia boleh masuk tak? Tak boleh masuk kan? Kena makan rupanya. Ya. Kena makan lagi. Tak boleh sentuh dia. Wajar. Wait. Where am I? Mana? Kita dengar tapak kaki ni, tapak kaki budak kecil je. Mas. Oh, mana dia? Mas. Kejut kita ke? Mas. Ay, macam mana kita nak lepas? Dah, tak boleh nak sentuh dia. Tak boleh nak sentuh dia ni ke? Masih mas. Hai bang, ingat lagi tak saya? Ingat. Masih mas. Itu geng kelas korang ke? Dia boleh buka pintu tak ke? Dia boleh buka pintu tak? Kita nak test dulu ya. Masih mas. Oh, dia tak boleh buka pintu lah. Masih mas. Oh, dia tak boleh buka pintu. Tak sekolah punya budak. Pintu pun tak boleh, tak mandi nak buka. Memang tak reti tutup pintu ke? Bukan tak reti je, panik je. Masih mas. Dia pada buka pintu lagi. Alamak. Bapak dia mari dah ke? Sebab lampu tu berkelip-kelip. This needs a key. Masih mas. Dia ingat kita tak tahu ke? Dia nyorok celah tu. Ha? Masih mas. Dia ingat kita tak tahu dia menyorok celah tu. Wah, hajar budak. Masih mas. Macam mana dia gig? Hai, gelak-gelak pula dia. Masih mas. Hai, stres je. Marah dia bang, main-main kan bang. Masih mas. Daddy. Tutup pintu. Boleh tempuh lagi. Nipu ke ni? Hai, macam mana ni? Mak, janji tak buat dah mak. Assalamualaikum Joker, aku salah. Stres itu ke? Susah lagi ni. Kita dah dapat kunci dah. Tapi patung ni bergerak. Selalu masih bergerak lagi. Kita kunci dah dapat dah. Cuma kita lupa dekat mana lift tu. Ada lift tak ada kita jumpa. Tapi kita masih tak mas. Kita dah lupa dah kat mana. Ingat tak saya semalam? Ingat, Dayam.
Oi, pergi. Cepat lalu. Itulah. Mana nak lari Joker? Aduh, stres kita je. Habis rambut kita. Rambut kita yang handsome ni. Stres dengan budak tu. Kunci kita dah dapat dah. Apa nama game? Kelas tu. Kita tak boleh nak stay lama-lama satu tempat lagi. Kita dah lupa mana ah. Memang kena tutup pintu ke ah? Sebab hantu tu pun pandai kot buka pintu tak lain. Kita dah lupa lagi kat mana ah. Tak ada. Ah, ini rumah dia. Kau muncul kat sini pula. Pergilah tempat lain. Ya Allah, macam mana dia, geng? Sabar, dia ada kat sini lagi, geng. Nipu geng ni. Mana lift kau ni? Need a key. Cepat. Huh, selamat, geng. Joker. Pasu saya lah. Pasu? Bang, pernah ke main game si game tu? Tak pernah main lagi. Boleh main dekat phone ke? Tak tahu lah. Moshimos. Oh, kita dah lepas yang pertama. Joker save ya? Oh, hebat tu. Oh, hebat. Boleh save ke? Macam mana nak save? Macam mana nak save? Apa benda pula dia, geng? Kenapa ada? Ada belong ni. Kenapa ada belong tu? Ada baduk bang, hati-hati. Oh, sini baduk pula eh. Macam mana nak lari daripada baduk tu ah? Di baduk eh? Moshimos. Oh, ada belong kat sana ni. Kutip belong bang. Kutip belong buat apa? Malah lah. Korang nak kenakan kita je ni. Apa tu ni? Apa benda tu? Apa benda? Kacau kita. Tak boleh bising ke, Gih? Macam mana dia tahu kita ada kat sini? Macam mana dia, Gih? Dia kejar lagi lah. Menipu je. Macam mana ni? Sebab abang pijak belong kan. Aish. Pijak belong? Tak boleh pijak ke benda tu? Kenapa gelap sangat ni? Ni tak apa. Please return your book here. Oh, kita nak kena cari buku ke? Kenapa ada belong pula kat sini?
Oh, ada buku lagi. Moshi moshi. Eh! Kau belong. Belong di mana-mana, geng. Macam mana ni? Belong tu kejar Joker kalau Joker tak tengok ai. Jalan duduk pun kena juga kan? Ah tu telinga ke? Ai pelik-pelik ya tu telinga ke? Tapi kita dah faham dah. Tadi terkena belong tu balik. Ai geram ni. Moshimas. Moshimas. Kita dah faham dah geng. Ah tu telinga geng. Gila. Mana belong tadi? Wah, ajar belong tu. Ada belong lagi. Moshimas. Belong dia ikut kita dari tadi. Oh ada buku lagi yang bawah sana. Eh dia bagi pula. Macam mana ni je? Macam mana ke kita nak elak daripada dia ni ke? Memang tak boleh lari ke daripada dia? Hello. Memang kalau dah dia ada tak boleh nak lari daripada dia mungkin. Kenapa kepala dia macam awak telinga? Memang telinga kan kepala ni, kepala dia. Hello. Oh sebaik. Siapa komputer? Siapa kita punya PC pun tak tahan kan? Ayuh. Kita dah dapat dah buku tadi. Kita nak kena cari buku lah geng. Padahal nampak simple je kan. Tapi itulah ha. Berapa kali dah mati. Hai, telefon berbunyi pula dah. Dah lah belong ni. Oh ni, Hai, banyak ni belong. Kenapa makin banyak ni? Sekejap geng, kita nak habiskan cepat. Oh ni. Kita sangkut kat sini ke tadi? Banyak betul belong. Dia nak berapa buku lah? Kita dah dapat dua kan? Oh ni ada lagi. Sini ada tak? Oi, banyak yang belong kat sini. Hei! Apa benda dia? Pencil.
5 buku je eh? Kita dah dapat berapa? 3 eh? Keempat? Kita baru dapat apa lah? Tak ada lagi. Dah lah ada belong kat sini. Oh ni, ni ada lagi. Rasa dah cukup kan? Baru 3 ke? Ay, tak cukup lagi lah geng. Mana lagi lah? Mana lagi geng? Pi pakai laptop ke Sefu tu? Eh, macam mana dia boleh tahu gitu ni? Pergi terus kiri, terus kanan? Terus kiri, terus kanan pergi mana tu? Lagi satu kan? Oh ni dah cukup ke? Oh, kalau kita mati dia start balik ke? Wah, melipu game. Oh, banyak je. Kalau kita mati dia start balik ke? Hai. Better pergi tempat gelap sebab badut tu tak nampak. Oh, tapi dia dengar ke? Hai, kita ingat ke kalau mati dia stay kira lagi? Tak eh, hai. Kita baru ada berapa buku? Satu buku baru. Telinga tu ada kat sana lagi. Macam mana dia boleh tahu? Abang ambillah nama Roblox saya. Kedekutlah abang ni. Nanti kita ambil je. Hai. Susah lagi yang ni. Senang yang budak go tu lagi. Sebab kita tak faham yang telinga tu macam mana nak elak daripada dia. Dia dengar. Ke memang kita tak boleh nak lari lah? Masalah, takkanlah kita nak jalan. Mengakak je geng. Bang, benda buka buatan apa? Oh, dia dah. Oh! Macam mana nak elak daripada dia? Masalah kita dah duduk tiang dah. Wah, stres je jadi. Macam mana kita nak lari daripada dia? Kita perlukan 5 ke?
Ke kita nak kena upang dengan dia, geng? Kita rasa kita nak upang dia aku. Senyap je Joker. Terus je. Belon dekat lantai tu je bijak. Tak bijak pun. Tak bijak pun ke. Macam mana ni? Hai, macam mana eh? Kalau cakap nanti mati eh? Dia boleh dengar agak ke? Serabutlah Belong ni. Dia tak main Roblox ke? Roblox gila. Dia tak main Roblox gila. Sekejap geng. Kita tak faham cara nak upang yang telinga tu. Kalau kita dapat tahu cara nak upang dia senang. Macam mana nak upang dia? Ajar Belong ni. Oh, kena. Oh, serah ye, geng. Macam mana kita nak habiskan game ni, ya? Eh, susah dia ni. Kita tak boleh nak lari daripada telinga tu lah. Takkanlah kita cakap dia dengar tak? Oh, kita ada timer ni lah. Oh, betul Izani. Oh, faham. Hai, Belong ni serabut lah Belong. Oh. Ya, tak masalah. Jangan kita try cari. Mas, cari. Mas. Oh, kita dah faham lah. Cari dia. Kita nak kena cari buku eh dia. Jangan kita try. Mas, Mas. Kita try cari buku kat area sini dulu. Cepat. Oh, dia pergi sana. Lah, ya Allah, kita buka lampu kenapa? Eh, kat. Oh, dia. Hai. Ai, kata dia. Eh, kat. Ai, tak faham. Kenapa dia boleh nampak lah? Sedangkan dia tak ada telinga. Eh, dia tak ada mata. Kenapa dia boleh nampak lah? Sedangkan dia tak ada telinga ke? Eh, tak ada mata. Moshimas. Susah ya ni.
Susah ya ni geng. Aduh. Oh sini ada satu. Hai belok ni ada mana-mana lah geng. Limah betul. Seekor baju. Dah lama live ke? Dah lama. Dah sejam dah. Belong itu ikut kau. Astaga, belong ni geng. Susah betul nak lari. Dah lah dia nak 5 buku. Mas. Apa tak mau add? Game sebab apa? Kali An tanya. Yelah, nanti kita buka. Kadang-kadang tak ingat. Ramai sangat orang minta add Roblox. Roblox dah penuh lah. Masalah game Roblox ni dah. Frame dah penuh lah. Masimas. Oh my god. Hey, Muhammad Afif. Terima kasih untuk kita. Semoga dimuahkan rezeki. Jaga okay, kita nak upang dia pergi ke sana lagi. Okay. Oh my god. Kita nak upang dia pergi sini. Jadi. Oh my god. Hey, Zara, terima kasih Zara untuk gini. Izati, terima kasih untuk gini. Semoga dia makan sikit. Oh my god. Abang main MMA tak main? Main je. Tapi kita tak lah. Kita main. Stress je geng. Dia boleh nampak dengar-dengar kan? Aduh, ay, nipu je dia ni. Dah lah belong tu selalu kacau. Dia nampak dengar-dengar. Mana kita nak kena gelap lagi? Okay? Tapi kita pula takut tak nampak. Oh ni ada. Susahnya dia. Aida, nanti awak WhatsApp ni, mesej. Kita baru ada 2 buku, geng. Dia nak 5 kan? Thank you.
monster dia menipu lah, geng. Kita cakap apa dia tahu, eh? Monster dia dua, geng. Tak boleh buat bising. Lepas tu dia nampak. Wah, menampak tu. Tak boleh belah ni. Mana dia boleh nampak kita? Dia mata pun tak ada, geng. Wah, stres dia sini. Kita dah sangkut sini, geng. Macam mana dia boleh nampak? Sedangkan mata pun dia tak ada. Dia ada telinga je. Menipu, geng. Dia rosak, geng, ni. Stres, geng. Tapi best, geng, ni. Kita nak habis kat macam mana pun. Nipu, geng, ni. Joker boleh. Masimas. Macam mana kita nak cari buku ni, geng? Aduh, kita pun dapat. Mana dia? もしもし。 Susah je, geng. Macam mana belok tu kiri kanan lah ke depan, geng? Hai, stresnya gini. Monster tu pula dah tahu kita ada sana, geng. Dia tak bergerak kat tempat lain. Nipu. Wah, baru ada satu buku. Jangan dekat dengan belok tu. Masalahnya belakang depan ada belok, geng. Macam mana kita nak lari, geng? Tengok tu, tengok tu, geram tu, geng. Oh, tu, tu. Ada lagi. Oh, oh. Oh. Oh, oh, oh. Oh, dia datang sini. Gerak betul kita dengan belong ni, geng. Oh, sana ada buku lagi. Kita dah jumpa tiga lah, geng. Aduh, lagi dua.
もしもし。もしもし。Hello ơi.
Wah, susah lagi dia. Aduh, hai. Kita sangkut sini ya. Hai. Oh, susah lagi. Macam mana ni? Dah upang dah. Tapi masalah bila kita pergi dekat buku tu, dia dengar lah. Aduh, woy, susah je. Dia nak berapa lah. Kita dah jumpa semua tak ada buku. Dah lah buku dia nak banyak. Jumpa dua. Oh, yang ni senang pula ke? Tiga. Hei, belong lagi. Ni apa ni? Classroom. Stres je. Hoi. Give up lah rasa je. Lala. Kalau tak menang juga kita end lah je. Susah lah yang ni. Susah lah yang ni. Aduh, hoi. Last ni lala. Tu ada belong ni. Hai, menyapa betul belong. Oh, dia mari dah. Okay lah geng. Kita dah tak boleh lah geng. Okay lah, kita end live dulu. Nanti malam kita sambung lagi lah. Kita cari game lain. Assalamualaikum Joe. Kesalahan handsome lah. Handsome pula. Baru je masuk. Ay, dah banyak kali ni geng. Kalah ni. Joe pergi kat music tadi. Susah lah geng. Susah. Dia kalau lepas teh ni, dia ada teh apa lagi lah? Banyak sangat lah buku dia nak. Dah lah ada belong. Oh, sini banyak je buku ke? Ada 4. 4 buku. Yalah. Lepas tu kita main game lain.
Ya, kita nak upang dia. Jalan ni dah habis kan? Kita ambil semua dah kan? Kita nak upang dia dengan timer. Susah lah geng. Macam mana nak main geng ni? Rosak geng. Dah lah buku dia nak banyak. Kita dah dapat 5 kot. Ay, stress geng. Kita dah dapat 5 kot geng. Berapa dia nak? Tak tahulah. Wah, stresnya. Hai, anda ada masa untuk sakit kepala? Siapa yang lepas dia ni? Betul-betul lah kalau dia lepas. Buang ajar belong ni. Tak, kalau... Masalah telinga tu dia boleh nampak jugalah geng. Kita dalam cerah geng. Itulah ada belong, ada perangkat. Ada telinga tu lagi. Macam mana nak habis geng ni? Oh ni ada belong ni. Wah stres je. Kalau abang lepas memang tahap kesabaran abang level. Oi devil eh. Kita akan buktikan. Mana monster tu? Where are you? Mana kita? Hai, begitu. Hai. Malah nak mengeluh kan. Sakit kepala je. Wajar dia ni. Belong ni ada ni kan? Aduh, stres betul belong ni. Wah, stresnya kan.
Tadi dah kita dapat banyak dah. Moshi mos. Buku geng. Hai, dia nak berapa buku ni? Kau bukan lagi ni. Aduh, hai. Oh, yang ni lagi lah. Satu habuk pun dia tak bagi. Dia bagi belong. Banyak belong kat sini buat apa? Kita nak buku, bukan nak belong. Moshi mos. Oh, ni ada satu. Moshi mos. Moshi mos. Kali ni gamble dah geng. Gamble ni. Eh, silap. Hei, tak ada. Susahnya kita baru jumpa berapa ni geng. Hai, jalan mati pula. Abang halang laluan dia ke? Oh, menang geng. Oh, menang. Menang, mak. Tengok saya, mak. Anakmu berjaya, mak. Apa dia? Apa dia ni?
Apa duit ni? Anakmu berjaya, Mak. Tadi. Sejak bila Little Nightmare tu dia berkata pasal yang kecil-kecil tu kan? Tak ada game, bukan Little Nightmare. Mana ni? The close, apa, the classroom. Baru lepas game. Nipu game ni. Ni apa benda pula game? Apa handal? Dira-hira lepas semalam. Tak lepas je dira-hira semalam. Dira-hira lepas lah. Tak lepas kan semalam. Apa benda tu, geng? Lari! Apa benda tu, geng? Seram ke? Kita tak boleh nak cakap kuat ke? Hantu ni boleh dengar suara kita. Kita tak tahu hantu ke benda tu. Apa benda dia kat sini pula ke? Apa benda ni? Kenapa tandas ni semua banjir ya? Ada apa pun? Tak ada apa pun ke? Alamak weh, nak tahu. Binatang apa kan itu? Tak tahu lagi. Game ni dia ada 3 stage. Berapa stage lah? Kita pun tak tahu. Mula-mula patung, lepas patung clown. Lepas clown binatang apa benda lah. Tapi kita tak faham ni. Yang ni kita nak kena buat apa? Ada apa pun kat sini? Game holder ke? Game holder. Kecil dulu, geng. Kecil. Ada.
Yang apa ni? The classroom. Susah lah yang ni. Yang ni untuk apa lah? Yang ni kita nak kena buat apa lagi yang ni? No, depan muka. Yang ni kita nak kena buat apa lah? Dia macam kelu kan? Tapi tak faham. Sambung eh. Hai hai. Monster yang keluar. Yang ni tu nak nampak apa ni? Tak faham lah yang ni. Sama ikut baju ke? Masalah. Dia penjara? Apa nama dia ni? Dia classroom. Kita tak boleh nak bercakap sangat lagi. Sebab monster tu boleh dengar suara kita. Yang ni kita tak faham dia nak. Dia nak apa benda dia? Kita dah buka banyak dah ni. Jamban ni kita tak tahu kenapa banyak sangat jamban. Tahu kenapa kat sini banyak sangat jambang ni. Oh, dah habis jambang dah kita buka. Maybe kena cari pintu keluar antara toilet tu. Mungkin lah, maybe. Oh, ni apa benda ni? Maybe there's a way to raise the water level. Oh, tajam betul telinga monster tu. Itulah. Oh, kita nak kena penuhkan bilik dengan air lah, geng. Dia tak pandai nak panjat. Game ni tak pandai nak panjat. Kita nak kena penuhkan air kan. Kita nak kena cari air. Masalah kat mana paip tu lah. Lepas tu bila kita dah penuhkan paip, kita penuhkan bilik ni dengan air tu, kita mana ingat dah jalan dia.
야. 그 누가 또 소리 들고 소리. 아이도 마마 아니. 잠깐만 우리 kawan-kawan. 편안히 이도. 그때 tak jumpa lah pai tu kat mana ke? Oh my god. Oh, kita nak buka air sini ke? Ya ke? Tak ada lah, bukanlah. Kalau buka yang tingkir ni terbalik sampai bila nak nak banjir je. Gelai dah tak ada. Sama juga. Bang Ira buat apa? Saya tak tahu lah awak. Masih mas. Ira buat apa? Awak saya tak tahu. Masalah mana kita nak cari pahit benda tu je. Aduh, malah nak buka pintu jambang satu-satu. Oh, ni exit. Jumpa guys. Assalamualaikum Pak Joker. Kesalang. Macam mana Joker lepas yang library tu? Ai, Zani. Ugilah Zani. Aku suruh stay. Tak nak stay Zani. Dah jumpa guys.
Aduh geng, lupa geng kat mana. Aduh geng, dah jumpa dah pai air tadi. Kita dah lupa. Kita lupa jalan. Jalan tu kat mana? Apa jalan? Jalan nak, jalan keluar tu. Kita lupa. Aduh. Bang Joker main game apa? The classroom. Ah, kita dah jumpa dah geng. Cuma jalan keluar kita tak ingat. Okay, okay. Lama exit kat mana? Kita tak ingat dah. Assalamualaikum bang, aku salah. Okay, okay, kita tak ingat lah. Exit kat mana ni? Yeay! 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 Mantap kali geng. Tu, dia sekelah room. Wuih, penatnya. Ni apa benda pula ni? Hai, dedak room pula dah. Masih mas. Hai, dedak room pula geng. Hai, tak suka ni gelap-gelap ni. Oh, boleh nyorok ke? Bang Ella, aku berapa? Tak, pukul 6 kot. Tak apa kalau kita dah malas nak main game ni. Oh, gelap ni geng. Sukanya geng. Aduh, kenapa jadi macam ni ni? Aduh, kita rasa tak lepas yang ni geng. Apa benda tu? Apa benda tu geng? Mana nak lari ni? Ada budak tu pula dah. Ada budak tu lagi lah geng. This will cut the power. But that means all the lights are going to be off. Aduh. Oh, tak boleh end lagi. Kita rasa tak boleh habis lagi ni. Tak boleh habis lagi. Seram ah.
Ida tak ada ke? Tak ada. What happen? Kena cari apa? Yang ni kita dah nak keluar ke? Kita dah habis rasanya. Kita dah nak keluar balik lah. Yang ni room. Room ni. Holy shit. Ni apa benda pula ni? I need to cut the power off somehow. Ay, macam mana pula kita nak? Hai. Kita nak kena potong elektrik pula ke? Masimas. Aduh, tak suka lah geng. Gelap-gelap ni geng. Wuih, besarnya tempat ni. Masimas. Udahlah, ada patung tu geng. Patung tak sekolah tu. Tadik! Tadik! Tadi! Tutup elektrik ko. Kita nak kena cari ni. Jadi tutup elektrik. Tapi kita tak tahu kat mana. Hai. Oh tu. Oh, yang ni ada lampu. Hai, sini ada dua. Tadi turun tanda kok. Ni kok. Yang ni ke? Sebelah kiri kan? This will cut the power. But that means all the lights are going to be off. Di sebelah kiri kan? Straight sebelah kiri kan? Straight sebelah kiri kan? Sebelah kiri kan? Lepas tu kanan kan? Haa! Kanan kan ke? Ni kan? Okay, okay. Oh, dah! Hai, ni kat mana pula ni? Alamak, lagi. Kenapa benda pula ni, geng? Frank? Hezzy? Oh, tak boleh eh? I hate this. Kenapa benda pula ni, geng? Hai, Zati. Okey lah, at least ini seram. Oh, sebaik kat sana. Kita cepat habis, geng. Masimas. Apa benda pula tu? Tutup air panas tu eh? Air besarnya mek ni. Dia keluar riba. Ni ke? Kojuk kita. Besarnya mek ni kan. Hai.
Apa benda ni? Hai, dia ada timer pula, geng. Hai, ni mesti macam ke dekat tu. Dekat library tu. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Ipo. Wake up, seram. Salam baju, aku salam. Tiba-tiba ada ular kepala pula ke. Tapi kita kacau kita ke. Apa elek. Dah lagging ke. Sampai komputer pun terkejut ke. Kita punya PC pun terkejut ke. Weh, sampai kita punya PC pun cannot. Kita nak keluar ikut sini lah. Sorry lah abang main Minecraft. Oh, abang saya kembali. Hai, welcome. Ya, kita pergi terjun tu kenapa? Terkejut aku ingat geng apa tadi dah abang. Geng horror geng. Ingat Super Mario. Yang ni payah geng sebab mic dia besar sangat lah. Mic dia besar sangat. Kat mana kita nak buka? Yang ni mati kat sini pula. Oh, boleh ambil dah eh. Oh, ni apa ni? The classroom. Besar ni tempat ni tu. How do I get to the balcony? Right. Eh, tempat sama je ni. Macam bedroom lah. Bangak lah. Yang ni geng, kita nak keluar ni geng. Kemana lah, tak jumpa suwi. Live streamer Joker terpali. Terpali best oh. Terima kasih. Hai bang Joker. Aduh dulu. Kau kena nampak tak apa yang kita nampak geng. Kau kena nampak tak. もしもーし。
もしもし。もしもし。もしもし。もしもし。もしもし。哎，给他不给？哇，你不给你给？哎，怎么你的给？你这咋就不拉手机？那都都哎，怕哪住？妹，你不傻啥呀？冷吗？哎，他干啥？咱都不冷了，妈的，你不就给你？Macam tu boleh menemah. Aduh, hai. Susah ya ni. Sebab mek dia besar sangat lagi. Okay. Oh, tu, tu. Sana. Sana lagi. Okay. Oh, ni kot. Tak ya, yang ni kita nak letak benda lah. Jalan ni. Pintu dah buka dah ke? Waduh, makin banyak pula raksasa game. Nipu game ni. Pintu dah buka kan? Alamak, tutup balik dah geng. Nyodok ke tu? Hai, nipu game ni. Pintu dah buka dah tadi.
Sebanyak pula raksasa je. Mana tadi? Wah, dia lain pula dah. Tak ada dah. Wah, luasnya tempat ni pening kepala. Ni apa benda pula ni? Ini locker room pula. Wih, pi dalam dia pula ni. Hai, pening je. Kau bukalah. Ba, redo je lah jalan mati. Tu je kita redo dah kan tadi tu. Tak, air tadi dah buka pintu game. Besar sangat ambil dia game. Pening kepala. Besar sangat ambil dia. Yang pur ni. Aduh, tempat mission tu kat mana tadi? Ay, ada makhluk asing blok kat sana ke? Wih, lama-lama boleh sakit jantung kita ni ke? Oh, berselerak sekali jalan dia, geng. Ay, pening je kepala. Pening je kepala. Did not open your eyes underwater. Oh, ni tempat turun tadi. Hai, hai Yan. Dirah-dirah mana? Dirah-dirah kat kedai awak. Dirah-dirah tak ada. Abang dirah-dirah ada? Abang dirah-dirah ada? Kenapa benda? Besar lah game kat sini game. Mac dia besar sangat lah. Pening kepala kita. Kapal saya kat Terengganu. Saya selalu datang. Oh ya ke? Terima kasih. Ay, kat mana dia, geng? Oh, ni jalan nak balik ni. Tapi tak pernah jumpa Joker. Kita ada kat Melaka awak. Bang, ya Aina. Awak ada mesej ke? Nanti kita tengok je. Roblox awak. Kadang-kadang kita lupa.
Ay, kat mana lagi? Pening lah kepala. Aduh, ni tepat. Tepat tadi kan? Jadi, kenapa Joker cakap manggis pada betul-betul Joker? Saya suka tengok cerita dia lagi dah. Oh, Joker. Terima kasih. Ay, pening lah. Pening lah. Stress ke? Stress ke? Tapi jalan nak pulang kita dah ingat dah. Cuma yang tu kita tak jumpa balik. Kita tanda eh. Dia kata jangan buka mata dia dalam air, so kena pakai goggle tu. Masalah goggle tu kita tak ingat dah simpan mana je. Oh ni kita dah ada lah goggle kat sini. Tapi macam mana kita nak pakai? Oh goggle ni rosak lah. Majoka mana cawal? Cawal belajar. Ay, susah lah je. Masalah setiap kali kita mati lah, dia akan respawn. Apa, dia akan make ni make baru balik. Ay. Kita ingat apa benda ke? Badan dia rupanya. Badan dia rupanya. Kita ingat apa benda panjang tu ke? Rupanya badan dia. Wah, oh, terkejut itu ke? Wah. Dia tengok apa benda rupanya. Badang hantu tu lah tadi. Tak ada apa kat sini. Ay, yang ni pening lah geng. Sia. Apa nama game ni? The Classroom. Dia banyak stay. Kita main stay yang ke stay kelima dah. Dia setiap stay hantu lain-lain. Dia punya monster hantu tak sama. Bang, tu dia lain-lain ke? Haa, download mana? Steam. Apa nama game? Classroom. Kejut itu. The Classroom. Oh, susah, geng.
Masa nak give up dah ni. Kita tak tahu lah yang ni last ke ataupun ada lagi lepas ni. Yang ni kita nak kena cari pipe ni apa? Kita nak kena tutup pipe ni air panas untuk kita keluar. Oh, untuk kat sana tu kan. Abang, Joker panggil saya Wawa. Okey Wawa. Oh ni ke. Tu exit tu geng. Tapi kita nak kena cari ni pipe. Wah dia wah. Kita dah nak give up ni geng. Aduh. Pening lah. Kita pusing-pusing tempat sama je. Mak ai. Panjang no badan dia geng. Eh dah lah tak ada jalan lain dah. Bila abang pergi Terengganu? Nanti ya kalau abang pergi Terengganu abang boleh tahu. Ular tu, ular kepala manusia je. Tengok kan, bila kita mati dia akan respawn mag lain pula. Dia tak sama. Wah. Yang ni tak sama dah. Mana jalan tu? Oh ni. Oh ni jalan keluar ke? Tapi tadi tak ada pun yang ni. Jadi pening. Setiap kali mati tukar tempat lain. Jadi sampai bila kita nak habis ni je? Dah kita nak kena apa balik. Oh nak kucing ke ni? Dah kita nak kena apa balik mac ni geng. Aduh hai. Penyondor kena supah jadi marah betul tu. Aduh geng, macam mana ni lah. Dia tukar mic baru je pening lah. Tu belum. Belum dia buat keluar monster lain lagi kalau kita dah berjaya buka pintu tu. Oh. Oh. Bye bye Joker, bye. Kawasan gelap tu. Tak, tak sama. Kita dah pergi dah. Mula-mula kawasan gelap kan. Kalau kita pergi dia tak sama dah. Sekejap lah, nanti kita pergi balik. Bang, ya saya. Bang tak takut ke? Takut lah ke? Fina, takut lah Fina. Kita tak berani sebenarnya main order ni. Hah? Ha, cakap dah lain kan? Sebelum ni kan kawasan kawasan gelap kan? Ha, tengok dia ubah balik dah. Lepas ni banyak pula monster geng. Aduh. Dia apa tu? Back room ke bukan? Bukan. The classroom. Dia ada kita dah stage kelima rasanya. Dia setiap stage dia lain cabaran dia. Lepas tu hantu dia lain-lain. Weko geng, ada hantu geng. Aduh, dia tambah pula hantu lain geng. Tapi hantu ni tak boleh naik sini. Habis tu kita dah buka dah. Tapi air. Tapi yang ni tak apa lah. Takkanlah kita nak overkan benda alas ni. Tu soto kelaba-laba tak tahu lah. Mana kepala bang? Kelaba pergi tengah ni beritahu Wawa ya. Okey baik Wawa. Hai Najo. Long time no see. Ciao, welcome, welcome. Aduh, kita sangkut kat sini lah geng.
Tapi oven ni kita tak faham ah. Tak apa oven ni. Apa benda dia cakap tu geng? Hai, rimah. Yang ni tak faham lagi. Abang nak bakar apa? Tak faham. Kita main. Tak tahu ke? Kita main je ni. Rock ke? Kenapa rosak lah? Barang lain tak boleh letak ke? Tak boleh. Yang ni je boleh letak. Oh, rosak lagi lah. Barang lain kita tak boleh letak. Ah, tu cakap apa tu ke? Tak tahu ke? Dulikan dia. Oh, tu. Tak boleh lagi. Wah, susah lah geng. Dia tambah monster pula. Gogong tu pun kita tak lepas. Dia tambah monster pula. Macam mana ni geng? Wah, serih geng ni. Dia apa ni? The classroom. Kita tak boleh nak cakap sangat geng. Itu dia dengar. Kalau kita cakap. Balik pada bang. Dah. Tu panik itu ke? Hai. Kita buka pintu dah tapi asap air panas tu. Terbuka lagi lah game. Macam mana lah? New level ke? Haa, new level dah. Wah, monster perasan sakit. Oh tu game, jalan keluar kat sana dah.
Tapi yang tu air panas ah. Ni game apa? The Classroom. Kalau aku sesak dah. Oh, kita dah berapa kali sesak game ni. Oh tu tu hantu, hantu lain pula tu game. Huh. Oh tu. Dia main cak-cak dengan kita game. Oh, macam mana ni game? Kita ada goggle. Tapi goggle dia rosak ah. This goggle cannot be worn. Hai, macam mana lah, geng? Tak, pintu dah ada tu, sana. Tu. Tapi kita tak boleh nak lalu ni. Yang ni buat panas. Pintu tu kita dah buka dah. Tak. Oh, terkejut ni. Wajah monster tu. Tiba-tiba dia posing pula kat sana. Oh, macam mana dia, geng? Cuba cari sumber laluan. Ada pintu lain ke dekat dinding? Tak ada. Goggle tu kena betulkan. Kita rasa goggle ni nak kena betulkan pakai microwave kan? Sebab dia tulis kat sini, this goggle cannot be warm. Maknanya panaskan kan? Warm. Ha, found the broken goggle. Tapi kita test dekat makeover tu, tak faham eh. Oh my god. Ja, terima kasih Syah untuk game ni. Semoga nama akan sikit. Beo pun besar ni. Salah ni game ni. Moshimasu. Habis enak setengah ni, geng. Kalau tak lepas, kira tak lepas ni, geng. Itu kita dah nak end live. Wajah monster ni, guys. Ja, terima kasih ya untuk gini. Semoga dia buka. Wajah dia bawa game. Mana boleh? Beluk gogong, geng. Moshimasu. Aduh. Moshimasu. Moshimasu. Hello.
Atuk apa tu bang? Hai, gogong ke? Lagi lagi satu bini dia, laki dia. Macam mana ni? Oh tu, tu. Oh tu ke? Oh tu. Macam mana ni? Aduh, stres je. Kalau kita masuk ni habis kan, nak kena start balik. Nak kena cari pintu tu balik. Stres je. Sepatutnya kita kena... Kita rasa dekat... Ay. Malah nak tengok YT ke. Selam tak boleh ke? Tak boleh. Macam mana ni? Macam mana ni? Ramainya tiga ekor geng kat sana geng. Dia berkampung kat sini geng. Macam mana ni? Hey, hello. Oi. Kamu. Sini. Udoh. Ui, dia dengar geng kita. Kita panggil dia Udoh geng. Dia dengar geng. Wah, kita panggil dia Udoh, dia dengar. Mati, geng. Ay, mati dah, geng. Malah, geng, kita main game ni, geng. Dah nak kena start balik. Wah. Okey lah, geng. Kita nak end lah dulu, geng. Okay lah, geng. Bye-bye. Saya nak aligatou gozaimasu. Yang mana yang bagi gift Saifu Cha Izati Afi. Semoga dimuahkan rezeki selalu. Yang mana dah follow, dah layan, geng. Bye-bye. Saya nak aligatou gozaimasu. Konnichiwa. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.